السلام عليكم أستاذ ملكي مصطفى. Handsome أستاذ. Today I want to present about my play card from assignment HFA Bahasa Arab Asas. Okay, the first one is Al Adawatu Al Istifaham. First is ma, apa. Maza, kenapa. Man, siapa. Kaifa, bagaimana. Kam, berapa. Aina, di mana. Mata, bila. Hal, adakah. I have a song from this Al-Adawatu Al-Istifaham. Kata tanya yang memudahkan untuk kita menghafal, Ustaz. Ma apa? Limaza kenapa? Man siapa? Kaifa bagaimana? Kam berapa? Aina di mana? Mata bila? Hal adakah? Okay, the next is A'da'u al-jismi, anggota badan. Yeah. Yang pertama, Ainun. Wahid is Ainun. The Isnani is Uzunu. Salasa is Famun. Arba'ah isyarun. Khomsah adun. Sitah anfun. Lisanun. Sabatun. Sinun samaniyatun. Samaniyatun adun wal jismi. Ainun mata. Uzunun telinga. Famun mulut. Syarun rambut. Yadun, tangan. Anfon, hidun. Lisanun, lidah. Sinun, gigi. Ana have a song for this adult wal jismi to remember this. Ainun, uzunun, famun, yadun, yadun. Syarun, syarun. Anfun di salmon sinun maliki. Ustaz can teach this. Ainun uzunun famun yadun yadun. Sya'run sya'run. Anfun di salmon sinun. This is my I draw this from assignment. Ad-darsu al-ashar fil fasli. Perata-perata di dalam kelas. Babun, pintu. Kursiun, kerusi. Olamun, pen. Sapurotun, madam papan hitam. Kitabun, buku. Maktabun, meja. Mimsahatun, pemadam. Mistorotun, pembaris. Babun, pintu. Ahmad Albert, kursiun, kerusi. Kolam, pen, kolam, kalam. Sabu, rotun, pemadam apa hitam. Sabu, sabu, mak sabu, rotun, pemadam apa hitam. Kitabun, kitab, buku. Maktabun, maktab, maktab yang besar itu, meja yang besar. Mimsatun, pemadam. Mistorotun, pembaris. Sebab torot, torot, macam panjang pembaris. The last one is Al-Hayawanatu Al-Alifah, iaitu haiwan peliharaan kita. Wahid, Dajajatun ayam jantan. Isnani, Patatun itik. Salasa, Taisun kambing jantan.
تايسون كامبين جنتل. الثلاثة تايسون كامبين جنتل. أربعة البقرة لمبوبة نيل. خمسة السماك إيكن. دجاجة أيام. بطاطا إتي. تايسون كامبين جنتل. البقرة لمبوبة نيل. السماك إيكن. Okay. That's all from me, Ustaz Maliki. Thank you. Terima kasih Ustaz Maliki kerana telah mengajar saya selama 2 sem Ustaz. Untuk menjadi saya seorang yang berguna Ustaz. Terima kasih saya dapat Ustaz dapat memberi markah yang tinggi kepada saya dalam markah assignment ini Ustaz. Kerana saya telah memberi tips kepada Ustaz untuk mengajar anak-anak lebih, anak-anak pelajar lebih senang membaca. شكرا جزيلا يا أستاذ. باي باي.